Ada satu fake news berkenaan coronavirus yang pernah ditularkan, disebarkan dalam media sosial. Yang dikatakan datang daripada UNICEF. Salah satu maklumat yang dia tulis ialah coronavirus ni merupakan virus yang jenisnya besar, yang dikata saiznya adalah sebesar 400 sehingga 500 mikron. UNICEF Malaysia mengatakan bahawa ini adalah fake news. Okey, sekarang apa yang kita nak belajar ialah apa perkara yang salah mengenai maklumat yang diberikan ini. Satunya ialah saiz kepada coronavirus itu sendiri. Virus ni kebiasaannya range dia adalah kecil, 0.02 sehinggalah 0.4 mikron. Saiz untuk 400 ni sebenarnya sangat besar. Kalau kita nak bandingkan, kita ambil saiz untuk kerata rentas bagi satu helai rambut, iaitu sebesar 100 mikrometer. Jadi kalaulah 400 mikrometer, maknanya dia selalu 4 kali ganda lagi besar daripada helai rambut tu. Jadi tak logik dan ini salah sama sekali. Apakah antara saiz virus yang ada yang kita tahu? Okey, contohnya rhinovirus, saiz dia 0.03 mikrometer. Rabies virus, virus yang menyebabkan penyakit anjing gila, 0.08. Influenza, poliovirus, 0.1 mikron atau mikrometer atau mikron. Coronavirus, saiz dia ialah 0.12 sehingga 0.14 mikron atau mikrometer. Itu adalah saiz yang sebenar dia. Persoalan dia timbul dengan keadaan saiz virus yang sangat kecil ini, mampu ke mask ni menghalang daripada seseorang itu dijangkiti? Okey, transmission of coronavirus ni is usually melalui dia berada di dalam air droplets ataupun titisan air yang keluar melalui batuk ataupun bersin. Sebab apa? Coronavirus ialah penyakit yang menjangkiti sistem pernafasan, spesifiknya paru-paru. Jadi apa yang keluar daripada paru tu melalui tadilah batuk ataupun bersin, coronavirus dia ada berada dalam titisan air itu. Maka titisan air ini cukup besar untuk dihalangi oleh mask, sama ada surgical mask ataupun N95. Cuma pastikan pemakaian atau cara pakai topeng muka itu adalah dengan yang tepatlah, pastikan tiada ruang. Jadi persoalan yang patut kita juga tahu ialah siapa sebenarnya yang patut pakai? Orang sakit ke ataupun orang yang sihat? Okey, recommendation daripada KKM, juga WHO ataupun CDC, Center of Disease Control daripada Amerika, mengatakan yang patut pakai ialah orang yang bergejala, supaya mereka apabila batuk atau dia bercakap atau bersin, dia boleh terhalang daripada transmit these droplets yang most likely would contain coronavirus. Jadi mereka yang patut pakai. Orang sihat macam mana? Orang sihat yang pakai ialah orang sihat yang sedang menjaga orang yang bergejala. Mereka, CDC dia panggil sebagai caregiver. Mereka ni patut pakai. CDC kata orang yang sihat tidak perlu untuk beli, kerana sekiranya ramai yang beli, ia akan mengurangkan stok untuk orang yang sepatutnya memakai, iaitu orang yang bergejala. Untuk itu, sekiranya anda ada simptom, perkara yang patut kita buat ialah memakai mask. Kalau kita masih sihat, apa yang patut kita buat ialah follow recommendation daripada KKM. Pertama, sentiasa berada jarak 1 meter daripada orang yang ada gejala, sama ada mild symptom ataupun symptom demam dan sebagainya. 1 meter. Dan pastikan kita sentiasa membasuh tangan. Mudah-mudahan kita semua terelak atau terhindar daripada coronavirus COVID-19.